Spinach. Oh, spinach. Lah ni dah 2 degree Celsius. View terbaik, geng. Kat bawah tu macam farm. Balik daripada potong makanan kerbau. Macam mana mereka angkat ni? Cantik lah ayam hutan. Kerbau-kerbau ni mereka kata friendly. Sanggup tunjuk rumah dia. Oh, dapur pun dekat dalam juga. Ni antara aktiviti mereka. From Malaysia, Kuala Lumpur. Namaste. Bhangra, oh Bhangra. Ada dalam 3 kilo. Kena panjat lagi sampai atas tu. Wah, kau tengok worth it lah. Yang ni ox nama dia. Sempoi lah di jalan. Kita tengah prepare satu jenis makanan. Ni kira betul-betul Nepali authentic style. Macam Dr. Strange punya tempat ni. Dulu mana? Saya KL. KL. Bersih lah mereka ni. Inilah entrance untuk masuk sekolah. Oh, dia tolong buka kat kita. One of the classroom. Smartboard. Headmaster. Hello sir. Dah cikgu-cikgu kita pernah sampai sini lah. SJK Tamil Sungai Manggis. SMK Las Saleh Sentul. Teleskop pun ada. Masa break. Mana? Bye-bye. Awak kerja Malaysia? 5.5? 7. Okey. Boleh mah? Ada Malaysian semua suruh hilang. Banyak bagus. Tomato ada? Tomato ada. Oh, boleh makan saja. Boleh. Oh, macam tu lah. Berapa? Hai, Wang saya. tak boleh. Tahu aku mai dari Malaysia dia happy oh. Oh, organic geng. Geng dah 4.12 weh. Manalah pi orang ni. Aduh. Geng, selamat datang ke Travel Mission. Kita ada dekat satu kampung pergunungan di Nepal. Nama dia Siklesh. Satu kampung yang masih autentik dan tak banyak turis dekat sini. That's why kita pilih kat sini. Banjaran Himalaya dekat Nepal. So semua mai Nepal ni untuk trekking. Tapi hari ni aku mai untuk tunjuk kehidupan kampung mereka. Aku nak jumpa masyarakat mereka. Aku nak belajar budaya mereka. Aku nak tengok makanan mereka dan kegiatan harian mereka. Kita explore kampung ni. Jom. Turun-turun je kena report dekat sini dulu geng. Jom masuk dalam. Mereka duk tengah check permit kita. Benda ni wajib weh. Kalau tidak mereka memang tak bagi masuk lah. Macam aku dah buat semua proper. Settle lah. Dah approve. Thank you sir. Dhanyawad. Thank you. Siklesh ni dia dalam Annapurna Conservation Area Project. Untuk nak masuk sini hampa kena ambil akad permit RM3,000, lebih kurang RM85. Tapi itu kalau nak masuk kampung sahajalah, macam Siklesh semua tu. Kalau hampa nak buat trekking, bukan setakat permit tempat tu, dia kena perlukan satu lagi permit, nama dia TIMS. Hampa kena check benda ni betul-betul. Dan wajib kena ada guide. Walaupun kita nak masuk kampung je, tak ada hiking ke apa ke, mereka ni tak kisah. Bagi mereka, bila dah masuk area-area macam ni, dia kira consider macam pergunungan, so kena ada guide. That's why lah, kau ambil guide. Kalau tidak travel mission mana ambil guide, tak? Oh, masuk-masuk kita dah boleh tengok kerja kampung kat sini. Trekking. Firewood dah. Trekking the firewood. Ya. Kita teruskan perjalanan ke dalam kampung. Jom. Ada satu sekolah dekat bawah tu. Kampung ni yang tengok masih tidak disentuh oleh turis. That's why aman, tenang, tak ramai kat sini. Tapi macam aku kata, berapa tahun je lagi tempat ni akan dipenuhi dengan turis. Sebab sangat cantik. Bunga ni, bunga kuning ni, kuning ke orange ni, sister and brother flower. Sebab mereka kata dalam upacara tradisional mereka, yang abang akan menghormati adik, adik akan menghormati abang, ataupun kakak dengan adik, atau adik dengan, macam tu lah. Mereka guna bunga ni. So that's why mereka panggil ni sebagai sister and brother flower. Sangat cantik. Okay, jom. Kat sini memang tak ada hotel lah. Kalau nak stay semua macam homestay, rumah penginapan macam tu je. So kita cari salah satu homestay kat sini. Ni tempat mereka simpan kerbau. Tapi sekarang ni tak ada kerbau. Mungkin kita boleh tengok nanti. Kita jalan lagi. Oh, tengok view tu geng. Aduh. This is what? Spinach, palak. Spinach. Oh, spinach. Oh, Marpali spinach. bayam. Marpali. Place, main village. Grass. Buffalo grass. Ni untuk kerbau. Ini duk ikut kita dari tadi lagi. Naik tangga lagi. Beg aku dah lah berat nak mampu. Tanaman jagung dekat sini. Collect the wood.
5. Ada satu guest house kat sini. Nama dia Namaste Guest House. Pergi check bilik lo. Layan lah. Ni ada juga hotel sebelah ni di Paduk Bina kot. Tak lama lagi. Baik lah geng. Teko semua cun. Hello. Boleh lah bila aku sembang dengan owner dia habaq RM3,000. Aku minta dia kurangkan bagi jadi RM2,000. Dia kata tak dapat RM2,000. Lepas tu aku minta tak apalah RM2,500 pun boleh. Dia fikir lama tu dia bagi lah. Bilik pun aku rasa okey kot. Macam single room jugalah. Aku dah tengok dah. Sekarang ni aku tunjuk gambar. Okey, ni bilik dia geng. Aku rasa sangat comfortable untuk seorang. Bilik yang simple saja. Tapi yang ni highlight kat sini adalah dia punya bilik ayam. Sebab apa? Kat kampung ni tandas duduk memang payah nak dapat lah. Okey, and then kat sini pun ada air panas. Tak susah sangat lah hidup kita. Okey, geng, harga bilik tu dia termasuk sekali dengan lunch lah. Murah lah untuk stay dekat tempat macam ni dengan fasiliti yang dia ada macam tandas duduk. Sebab kat kampung ni aku rasa semua tandas cangkung. Lepas tu dengan air panas pun dia ada. Aku rasa okey kot. Jom pergi makan dulu. And where are you from? Malaysia. Oh. Ni tempat makan dia. Fasan Ji. Set. Thali set. Geng, makanan aku tak review sangat sebab dah banyak kali makan benda tu. Dalbat. Tanya dia, kata tak banyak foreigner, turis semua tu, siapa dia buat homestay macam ni kan. Dia kata turis masih ada, tapi local people, foreigner tak main lagi kat sini. So local people maksudnya daripada Kathmandu, daripada Pokhara, orang main sini. Singgah sebelum dia pergi trekking. Okay, jom. Rumah-rumah kampung lah. Ni kayu api. Fried spinach gundruk. Bayam kering. Dia macam jeruk hak kita duk makan dekat dalbat tu. Macam ni lah mereka buat. Oh, ni pun halaman rumah. Sometimes they make like this with the bamboo so we can watch. Oh, okey. Pagak ni diperbuat daripada buluh. Mungkin kalau ada tempat mereka duk buat macam baru tengah buat ke apa ke, kita boleh tengok. Penat weh. Tengok rumah mereka pakai batu. Dia atas elok. Oh, dia kata dia kumpul kayu api ni stok untuk setahun untuk masa winter ni. Bukan kat situ je, ada kat sini. Aku rasa pondok ni penuh dengan kayu api sahaja. Wah, kat bawah tu hampa tengok tanaman cauliflower. Kat atas ni kita boleh nampak tebu, banyak tanaman. Sempoi lah aura kampung ni. Tengok tangga dia. Aku duk panjat macam ni dari tadi. Geng, aku dah penat dah weh. Aduh. By the way, sambil jalan ni aku nak abak. Lah ni dah 2 degree Celsius. Dia kata malam lagi mungkin boleh jadi negatif. Sejuk sebab tu aku pakai kat telinga scarf semua. Jaket ni kalau hampa ingat kita beli dekat Kathmandu. Yang kawan aku 3 orang tolong kurangkan harga tu. Kita nampak ada satu lagi homestay dekat sini. Wah, macam ada bangunan baru. Malika Hotel. Oh, ada orang dah buat hotel tang ni. Tak lama lagi lah akan jadi tourist destination. Oi, dalam juga lah. Macam longkang. Silap jatuh lagi habis lah. Ada kedai runcit satu kat sini. Nampak tengok ni. Bayam tumbuh dekat setiap batu-batu ni. Celah batu pun ada bayam weh. Patut dalam dalbat ni banyak bayam. Wah, view terbaik geng. Tengok ni. Rumah-rumah kampung. Kat bawah tu macam farm. Semua ada. Tap underground. Ni spring water. Ayak daripada underground. You don't need to pay for this, yeah? No. Is it flowing every time? All the time. All the time flowing. Non-stop. Non-stop. Nenek ni baru balik daripada potong makanan kerbau. Dah tengok. Punya berat dia duk angkat seorang dia. Kuat betul. After 10 years, this place will not be beautiful like as it is now because more tourists start to come here and it's getting very busy and is very much commercialized and people will be not so happy like they are now. Ya. Benda yang aku cakap tu dia cakap juga. Maksudnya sekarang ni masih tenang, masih aman. Kita boleh jumpa orang kampung je kat sini so far. Yang apa tengok kat sini rumah-rumah kampung dia. Aku rasa macam sangat unik lah benda-benda ni. Ada pertanian brokoli kat sini. Lepas tu aku nampak macam kacang-kacang. Oh, radish. Radish, garlic pun ada sekali kat situ. Okey. Geng, sambil duduk jalan ni aku tanya dia, siapa orang tak ramai kat sini, nampak sunyi sangat. Dan
orang yang aku nampak semua orang tua. Mana pi anak-anak muda. Dia kata mereka semua pi kerja dekat Kathmandu atau Pokhara. Gaji tinggi kat sana. Mereka tak buat agriculture. Okay geng, kita nak try angkat macam depa ni. Kita minta tolong. Aduh, correct? Okay. Ah. Aduh, berat gila macam mana depa angkat ni. Dengan jalan bawah gunung, dengan perempuan pula buat. Aduh. Ah. Okay. Okay? Okay. Geng, macam nak mampu juga. Didi, very strong. Dhanyabad. Okay. Nampak tengok dia angkat, relax lah. Aku macam nak mampu angkat. Macam ni lah, kita akan cuba benda-benda kecil yang orang lokal buat. Kita try buat juga, okay? Bagi aku, kakak-kakak ni semua sangat kuat. Sekali kita buat benda tu, baru kita tahu betapa susahnya kehidupan tu. Dah lah, jalan dia bukan jalan rata. Naik turun. Dan batu dia pun tak stabil loh geng. Silap pijak batu ni boleh jatuh. Nampak? Nampak tengok kat sini ada tomato, salah satu rumah. Lepas tu ada jagung kering kat dalam tu. Ni pun satu rumah juga. Ni macam biasa lah geng. Kampung orang, rumah orang. So kita tak boleh masuk ikut suka kita. Kira bila mai tempat-tempat macam ni, bila ada guide pun bagus jugalah. Sebab hampa bayangkan tiba-tiba ada foreigner mai rumah hampa. Dia cakap bahasa yang hampa tak pernah dengar. Dia nak masuk rumah hampa. Hampa bagi dak kan. Sama agak lah. So guide ni, dia punya kegunaan tu untuk memudahkan kerja kita dalam benda-benda macam ni jugalah. Tanah mereka ni sangat subur lah. Semua jenis sayur-sayuran ada kat sini. Nampak tomato, cauliflower pun nampak, bayam sekeliling, lobak putih. Wah, kehidupan mereka ni macam self-sufficient lah. Mereka tak perlukan apa-apa. Makanan semua mereka buat sendiri. Sayuran ke, binatang ke, no, dahsyat. Kat situ pokok tomato. Oh, ada lagi. Nenek tu. Orang duduk tengah chill kat sini. Ni kandang kerbau mereka. Lepas kerbau semua dia pergi meragut. Apa aku harap kita boleh tengok kerbau banyak. Dengar bunyi kat dalam. Is it inside? Oh, the baby. Geng, apa tengok labu dia besar gila weh. Tiba-tiba aku terfikir something geng. Apa bayangkan kalau kahwin perempuan sini kan. Tiba-tiba kalau gaduh dengan dia, dia akan choke slam kita geng. Dia boleh angkat berat macam tu. Dia buat The Undertaker, habislah kita. Bunga kuning ni, daripada semalam kita duk tengok. Aku duk ingat bunga tau. Tapi sebenarnya benda ni mustard. Buckwheat and mustard. Geng, kat sini tempat penternakan ayam hutan. Ni, kita tengok ni. Wih, cantik dah. Wah. Cantik lah ayam hutan. Can we eat this? Yeah, this is very tasty. I want to eat this. How? Can you buy for tomorrow? Yeah. Yeah, can? Yeah. But very expensive, eh? How much? 3,000 for whole. Oh, finally geng, kita dah nampak dah kerbau dekat ni. Jangan tengok macam tu. Saya takut. Aku takut geng. Aku takut. Jangan buat apa-apa kat kami. Semua tengok semacam je. They are dangerous? No. Oh, no. Friendly. Friendly. Tengah relax depa ni. Oh, comel gila dia ni. Geng, kita dekat Kampung Sikles, satu kampung pergunungan dekat Nepal. Dia lebih kurang 35 km daripada Pokhara. So Sikles ni kampung masyarakat gurung. Satu masyarakat yang unik dekat Nepal ni. Dan kegiatan ekonomi utama kat kampung ni adalah pertanian dan penternakan. Maksudnya mereka mengamalkan kehidupan self-sufficient. Mereka tanam sayur mereka sendiri. Mereka belah haiwan yang mereka nak makan sendiri. Itulah Sikles Village. Okay, kerbau-kerbau ni mereka kata friendly. Bukan macam yang dekat Afrika tu. So boleh lah. Ni sikit hujan lah geng. Comel lah. Makan. Jangan takut makan. Ayam. Geng ni buluh geng. Untuk mereka nak buat raga ke pagak ke, semua mereka buat sendiri. Ni mereka dah collect siap-siap ni. Abang ni kata yang ni pokok cannabis. High quality cannabis. Ya, marijuana. Geng, benda-benda macam ni aku tunjuk kat hampa sebab benda ni unik. That's all lah. Geng, hampa tengok pintu pagar mereka macam mana. Can you please open? Ni pintu pagar mereka. Gate. Yang ni, yang tu yang atas. Lepas tu yang bawah. Betul boleh lah masuk dalam.
tutup balik. This is to block the buffaloes, I think. Block the animals. The animals ya. Manusia boleh tembus senang je. Ni untuk block binatang. Video बनाउँदा त Geng, orang kampung sini memang pemalu, tapi dalam banyak-banyak pemalu jumpa juga satu aunty yang baik ni. Dia sanggup tunjuk rumah dia dekat kita. Jom. Namaste aunty. Namaste. Okey, rumah kampung. Ya. You can go inside. Wah, ni yang tengok rumah dia. Ada katil kecil kat sini. Tak tinggi mana pun. Lepas tu tengok gelas-gelas, pinggan-pinggan ada kat sini. Decoration. Barang-barang tembaga. Yang ni memang sangat signature dekat Nepal lah, tembaga. Mereka suka kumpul tembaga. Dan ada barang-barang silver. Oh, dapur pun dekat dalam juga. Dapur api. Namaste aunty. Namaste. Ya. Ni rumah mereka. Rumah kecil mereka. Cun gila. Ni memang rumah orang duduk lah. Rumah makcik ni. Pelik lah rumah ni. Aku nak berdiri tegak. Boleh. Masih boleh. Tapi kena tunduk-tunduk jugalah. Macam depan ni. Apa tengok. Saya kena kepala. Okay. Aduh, pedih mata aku. Sebab berasap. Makcik tu duduk relax lah kat dalam. Okay. Keluar-keluar geng. Ni tandas mereka. Kecil je. Sebab mesti tandas cangkung. Tandas cangkung dengan ayak. Bersih lah, bersih. Sangat bersih. Cuma rendah sikit lah. Macam aku ni mampu juga lah. Geng, dekat satu rumah ni, Abang tengok kandang kerbau. Kerbau ada kat dalam. Ni mak dia, ni anak dia. Boil the water for buffalo every time, 2 times a day. Ni depa panaskan ayak untuk kerbau. Dia ada ingredient dia untuk bagi dia minum 2 kali sehari. Ni rumah orang lah. Jagung depa keringkan macam ni so that boleh pakai satu whole year lah. Kira depa ambil daripada tanaman tu, keringkan macam ni. Tu je. Atas tu ada sayok depa keringkan untuk buat jeruk. Gundruk lah, jeruk bayam. Dah kau. Ni pun rumah kampung satu. Ni bunga lalu pati. Kat atas tu ada budak comel seorang. Depan ni jenis ada kandang kat tepi rumah je no. Ha ni. Punya dekat. Oh, takut. Takut weh. Kambing biri-biri. You see there's a sheep here. Meh. Ha. Ni antara aktiviti depa. Weaving wool. What is this sheeps? Chips, yeah. Oh, kambing biri-biri punya bulu dia buat weaving. What she's doing? What she's weaving? के बनाउनु भयो यसको? Amma ni dia tengah buat macam ni. Mat ni pakai bulu kambing. Tu dia tengah duk weaving kat sini. Depa malu tapi kalau tanya kebenaran depa okey je. Nice, sampai tengok mesin dia unik. Dan aku tak tahu macam mana bila dia duk pusing-pusing macam ni dia boleh jadi final product macam ni. Banyak-banyak ni semua bulu kambing. What is this? Like a cloth, okay. Kind of cloth. Okay. Local cloth. Kain ni dibuat daripada tumbuhan nama Neshku. Shishnu. Nettle. Ya, Shishnu. Wah, cantik lah. Macam tebal juga kain dia. Good for? Summertime. Summertime, this is hot. Dia ambil sikit, bila dah putus tu, dia akan sambung balik. Abang tengok, ni dah habis dah. Oh, ni dia ada teknik dia kan. Kat tangan dia. Dia bukan sekadar pusing mesin ni. Dah habis dah kan. Tengok dia sambung macam mana. Dia ambil sikit. Daripada situ. Lepas tu, dia pegang macam tu. Dia pusingkan. Dia sambungkan. Jadi panjang. No. Dia sudah letak macam ni je kan. Sorry ma. Kita buat tak lepas. Aku pegang je dia tercabut kan. Fail kau. Orang-orang yang bagi peluang kat kita, kita bagi keychain ni kat dia. Okay ma, that's keychain from Malaysia, Kuala Lumpur. Malaysia. Ya. Malaysia. Ni dia pakai dekat butang dia. Malaysia. Malaysia. Comel lah Amma ni. Tengok comel gila baby ni. Namaste. Namaste. Aduh comel. Namaste. Bye bye. Wih, Bye-bye. comel. Dhanyawad. Geng, jalan 2-3 rumah ada aktiviti lain pula. Ni kira semua kegiatan ekonomi depa lah. Ni dia buat bag pakai satu jenis tumbuhan. Which plant they use? Bangra. Bangra. Oh, Bangra. Oh.
Dia lebih kurang sama macam buat sari dekat Karakudi tu. Dia tengah buat bangla. Bangla ni dia macam satu jenis bag yang boleh pakai kat hutan lah. Dibuat daripada nettle plant, dia kata. Ini semua macam kegiatan ekonomi mereka lah. Mereka buat benda-benda macam ni, lepas tu mereka jual kat mana-mana yang diperlukan. Orang lokal pun beli, pasang kat luar macam Pokhara, they also sell to Pokhara ya. Ya, kat Pokhara semua mereka akan jual lah dekat bawah. Okay, macam biasalah. Kitchen ni kita bagi kat Ammar ni. Dah ni Dah, kata Malaysia. Malaysia aku. Malaysia berarti tu. Kita happy benda-benda kecil ni. Jadi धन्यवाद. Happy, aku pun happy. धन्यवाद. Okay. Oh geng, finally dapat juga hak betul-betul fresh. Dia bawa keluar dari ladang 2 hari lepas. Besar gila weh, labu dia. Kau tengok ni. Ada dalam 3 kilo, 4 kilo jugalah. Besar. Rose. Dia sanggup tunjuk semua benda ni. Ni bunga ros. Sangat cantik. Ni yang tengok. Boleh tengok dengan jarak dekat rumah ni. Daripada gelak aku dah cakap bahasa Melayu. Tengok foreigner. Biasalah, tak pernah tengok kan. Dhanyavad teman, dhanyavad teman, dhanyavad. Untuk orang tua perempuan kita boleh panggil dia Ammar lah. Standard lah macam aku panggil mak aku Ammar. So semua Ammar. Geng, sedikit sebanyak aktiviti kampung ni kita cuba tengok, kita cuba buat dan kita gagal. Hari ni dengan bas journey apa memang penat lah. Dah petang pukul 5.30 sekarang ni. Aku rasa kita stop dekat sini. Aku pergi rehat dulu. Esok kita ada banyak lagi aktiviti kampung yang best-best. Kita start dari pagi je. Awal pagi. Selamat pagi geng. Pagi pukul 7 sekarang ni. Dia lebih kurang negatif 4 Celsius. Malam tadi tidur punya nyenyak geng. Hampa pernah dengar tak perkataan pin drop silence? Dia lebih kurang macam tu. Aku experience benda tu. Aku rasa dalam ketenangan, kediaman tu, kalau duit shilling 1 sen jatuh pun boleh dengar satu kampung geng. Aku tidur pun hati geng. Aduh, lama tak tidur macam ni. The best. Macam aku janji dengan hampa, pagi ni kita akan ada banyak aktiviti. Kita akan start dengan hiking. Sebab pagi-pagi banjaran Himalaya akan nampak clear kat sini. Jom. Pagi-pagi ni mereka hantar kerbau meragut ke apa ni? Kerbau naik tangga. Best view, best village. So peaceful. Pagi yang indah geng. Betul-betul indah. Cuma satulah, sini ayak panas. Kadang-kadang panas, kadang-kadang dia jadi suam balik. Tapi kita boleh faham lah, tempat ni tak berapa develop lagi. So mereka bagi apa yang terbaik kat kita. Guide kita ni, Basenji, dia jalan relax je. Kita pula duk naik bukit dengan musim sejuk ni tak biasa. Struggle sikit. Tapi tak apa, tengok tangga-tangga dah. Ada cyclist map kat sini. Ammar ni pagi-pagi dia basuh barang-barang tembaga dia. Dah ni batang. Ada guest. Pagi-pagi kita ada banyak guest. Nak susu patutlah. Tinggi gila aku panjat. Kena panjat lagi sampai atas tu. Kat sini sayur-sayuran tumbuh kat mana-mana je geng. Ada tempat je ada sayur kat situ. Nampak? Pumpkin satu kat situ. Kita pergi lagi atas, sampai atas tu kita kena sampai geng. Jom. Cukup challenging lah weh. Dia punya trail. Belum buat hiking lagi. Baru nak pergi dekat atas viewpoint tu. Nak jalan 10 minit ni aku dah stop berapa kali dah. 4-5 kali kok. Setiap 20 langkah stop. Dah dekat dah finally. Matahari pun dah naik. Sedap elok. Wah. Kau tengok. Tak naik atas lagi. So beautiful. Worth it lah. Jalan masa nak mampu. Dapat view ni. Kat sini hampa tengok ada Cyclist Park Tent House. Tempat untuk camping.
from down is better. Geng, walaupun pagi ni satu trekking yang agak tiring, betul-betul penat. Aku dah stop berapa banyak kali dah. Tapi dia punya ganjaran hampa tengok view tu. Ni Gunung Annapurna, geng. Salah satu gunung dalam banjaran Himalaya. Banjaran Himalaya ni kalau hampa nak tahu besar lah. Dalam banjaran Himalaya juga kita ada gunung tertinggi kat dunia, Gunung Everest. Dan yang ni salah satu gunung dekat banjaran Himalaya. Sekarang ni kita duduk kat sini dan untuk beberapa lama kita enjoy view dari sini. Sangat cantik. Geng, sambil duduk ni aku tunjuk hampa. Sekarang ni aku pakai nama stay iaitu NTC. Hampa tengok 4G dapat kat atas dekat Annapurna ni. Okay, kita buka Ncell. Enable kan. 4G sikit. Tengok dah jadi E dah. Kejap dah. Ni Ncell hampa tengok. Untuk nak main hiking, hampa pilih NTC. Untuk nak pusing dekat bandar biasa-biasa, hampa pilih Ncell. NTC kelemahan dia ada limit, Ncell unlimited. Tapi dekat area-area macam ni, Ncell memang tak dapat lah. Just aku nak abang lah sebab kita ni internet sangat penting. Okay geng, kita turun bawah. Aduh, jalan lagi. Geng, on the way turun bawah daripada trekking tadi, kita ada nampak satu lagi haiwan kat sini. Ni bukan kerbau kalau hampa tengok. Tanduk dia tak tajam. Yang ni ox. Sebab ni tak ganas lah. Sebab apa? Dah biasa dengan manusia duduk jalan sebelah mereka semua. So jinak. Jinak maksudnya kita boleh jalan sebelah dia. Tapi apa-apa pun kena berhati-hatilah. Nampak lagi satu kawan kita. Bila kita bagi ruang kat dia, dia jalan je. Dapat jalan atas tangga. Tengok sempoi lah di jalan. Dia meragut. Okey, diikuti dengan seekor ox pula. Sekarang dah kita bagi ruang kat mereka ni. Bagi mereka jalan. Bulu tebal tu ox ni. Tu dia nenek owner dia. Namaste Amma. Apa go ya Waithi? Do you have no? Kat sini mereka tengah prepare satu jenis makanan yang bernama dilingga. Lepas goreng kita boleh makan dah ni. Is it hard like murku like that? Now it's hard, but when we fry it will be very soft. We must try that later. Yeah. Okay, sure. Wah, pagi-pagi aku jalan dah nampak orang duk sapu tempat ni. Wah, bersih lah mereka ni. Dah nampak satu lagi homestay kat sini. Dia sekali reban ayam pun dah ada. Lama tak tengok benda-benda macam ni tu. Ni betul-betul local punya style. Jomlah masuk survey sikit. Kita survey sama lah kan. Pokok ada tempat yang better. Kita tengok tangga dia. Tangga kecil. Hai. Betul-betul authentic homestay lah. Ramai boleh tidur kat sini. Tapi dia sangat simple lah. Dan bathroom dia pun tak attach. Ni kita betul-betul Nepal punya style lah. Macam yang kita punya tu boleh kata kategori homestay yang buat untuk pelancong. Yang ni betul-betul rumah dia. Yang dia buat beberapa bilik untuk homestay lah. Local punya homestay. Local kana. Semua dia ada. Tengok tandas mereka pun ni bilik ayak dia. Memang ayak panas tak ada. Tandas cangkung. Tapi bersih lah. Tengok sangat bersih. Cuma tak ada ayak panas kat sini. Kalau mandi kita nak ayak panas, dia akan boil lah bagi kat kita. Bagus juga. Kalau hampa nak style jenis hak betul-betul kampung punya style, yang ni lah homestay dia. Homestay jenis style ni dia lebih kurang RM56 lah, RM2,000. Dia beza lebih kurang RM14 daripada homestay kita. Ayam jantan ada seekor kat sini. Hampa tengok geng, walaupun aku dah abak semalam, tapi aku abak sekali lagi kat hampa. Kampung ni kalau hampa tengok, tak banyak anak muda. Dia antara budak-budak ataupun orang tua. Dan satu lagi tak banyak lelaki. Siapa hampa rasa? Sebab anak-anak muda, mereka akan pergi study kat Pokhara, Nepal dan foreign. Malaysia, ya. Malaysia apa tahu kok? Kuala Lumpur. Malaysia Kuala Lumpur. Kat sini mereka ni kenal Malaysia weh. Sebab apa? Banyak lelaki-lelaki daripada sini, mereka pun banyak pergi kerja dekat Malaysia, Singapura, negara-negara Arab, negara orang putih. Macam tu. That's why kalau hampa tengok dekat sini tak banyak lelaki, banyak perempuan. Ada juga anak-anak muda yang kerja, tapi mereka tak suka kerja pertanian, penternakan semua itulah. Sama jugalah, mereka pun akan pergi kerja dekat tempat-tempat yang lebih develop ataupun overseas. Tempat ni yang bagi hidup senang kata perempuan lah. Tengok dah ready dah mereka pagi-pagi. Oh, boleh nampak sikit anak-anak muda lelaki. Tak muda pun, seorang je muda.
jalan-jalan ni kita nampak tempat beribadat mereka. Nama dia Gombak. Aku sendiri masih tak tahu mereka punya kepercayaan ni macam mana. So kita masuk dalam dan kita tengok lah. Okay, dia masuk dalam. Macam batu gunung. Cantik jugalah tempat ni. Macam Doctor Strange punya tempat ni. Time dia buat meditation semua. Tolong buka kat kita. Kat pintu semua ada semua jenis haiwan. Tikus, kuda, sheep. Okay, let's go inside ni. Okay, yang ni, this is shaman ya. Ni macam shaman lah. Orang Gurung ni kebanyakan mereka berasal daripada Tibet. Jadi mereka masih ada lagi kepercayaan seperti shamanism. Lepas tu mereka akan percaya hutan tu ada power macam Tuhan mereka lah. Aku tengok ada pintu kat sini, suruh mereka buka lah. Nak tengok ada apa kat dalam kan. Rupanya tempat ni khas untuk this section, the shamans kot, kepercayaan shamanism. Jom. Kat sini ada satu lagi tempat. Rupanya semua altar yang kita tengok adalah orang-orang yang dah meninggal, macam spiritual leader lah. Kat sini ada satu museum. Alang-alang dah sampai tengok sikit. Museum kecil lah, mempamerkan budaya tradisional mereka, kegiatan harian mereka. Benda-benda ni kita dah tengok semalam live. Ni barang-barang tembaga lah. Okay, buat satu pusingan. Kebanyakan ni kita jumpa dalam kehidupan mereka semalam. Turun dari museum ni, mereka ada satu hall kecil lah. Kalau orang buat function semua, kat sini lah hall dia. Nice hall. What is the significance of these animals? Geng, haiwan ni aku tengok kan, dekat pintu tadi pun ada haiwan yang sama. Lepas tu kat sini pun mereka ada haiwan yang sama. So aku tanya mereka, ni ikut tahun kalender zodiak Cina tu. Macam kita tengok kalender Cina ada kan. Sampai tengok haiwan dia pun ikut turutan. Aku buka Google ni. Aku baca dekat hamba. Okay, tikus sama, ox sama, lembu lah. Lepas tu tiger sama, lepas tu following dengan rabbit, tapi mereka punya kucing. Kat sini dragon tapi mereka eagle. Lepas tu snake sama, lepas tu kita ada apa? Kuda sama. Tahun ni tahun kuda, mereka pun tahun kuda. Kalender Cina pun tahun kuda. Lepas tu goat, sheep. Kat sini macam sheep, bolehlah goat lah. Lepas tu monkey sama. And then kita ada apa? Sepatutnya kena ada rooster. Rooster ni tahun aku 1993. Tapi kat sini dia macam burung gagak. Seterusnya kat sini ada dog. Dog sama. And kat sini rusa tapi ikut kalender Cina it's a pig lah. Banyak info-info yang interesting kita dapat. Geng, aku dah pusing satu temple. Lepas tu satu benda aku nak share dengan hampa. Inilah temple utama mereka. Sebab asalnya, honestly aku ingat orang Gurung ni dia pengganut agama Buddha ataupun agama Hindu. Maksudnya mereka sembah kat contoh antara Siddhartha Gautama ataupun Dewa Shiva ke macam tu kan. Tapi disebabkan mereka ni berasal daripada Tibet, mereka punya kepercayaan ni dia lain sikit lah. Mereka masih percaya kepada shamanism. So that's why kalau hampa tengok dia punya main hall temple tadi tu, ada 4 shaman. Mereka ni dipanggil sebagai Jakri. Jakri ni dia macam shamanism lah, macam Bomo, Tok Guru, lebih kurang macam tu. Walaupun ada pengaruh Hindu dengan pengaruh Buddhis kat sini, tapi Gurung ni dia ada satu kepercayaan yang mereka punya sendiri lah. Interesting info lah geng, benda ni. Geng, cuaca sekarang ni memang terbaik lah. Aku nak abang kat hampa. Dia kat phone aku tengok tunjuk 2 Celsius. Sepatutnya kena sejuk gila. Tak tahulah sebab matahari ke apa ke. Panas gila sampai aku kena buka jaket aku. Aku tak rasa apa, relax lah. Dan sangat sedap untuk jalan. Tak berangin dengan cahaya matahari. Terbaik lah. Gunung Annapurna pula tak malu pagi ni. Duk tunjuk muka kat kita. Bukan selalu boleh dapat macam ni geng. Kau abang siap-siap ha. Silap-silap petang sikit dah berkabus dah. Yang ni mustard geng. Yang sebelah ni tanaman ubi geng. Aku tanyalah dekat Basenji ni, kenapa daripada ada tanaman ubi sendiri semua tanaman, kenapa mereka bawa mai daripada bawah macam kita tengok kat bas kan. Dia kata supply tak cukup, hak tanaman kat sini tak cukup untuk tampung semua. Jalan-jalan dekat sini, rupanya aku nampak satu lagi homestay kat sini. Homestay ni dia bukan commercialize punya lah. Macam yang kita duduk tu agak commercial sikit. Mereka ni hak betul-betul local people punya house. Kira ni mereka rumah mereka tidur kat bawah ni. Atas mereka ada 3-4 bilik lah. Mereka buat homestay. Kita tengok sikit survey harga semua, bilik semua. Jom. Macam mana nak naik ni?
Kita naik lah. Naik atas geng, tengok bilik dia. Bilik dia lebih kurang macam ni lah. Bilik yang betul-betul Nepali style lah. Ni mungkin katil ni pun mereka buat untuk kita je. Tapi tak ada apa. Tapi bagus lah. Ada plug satu. Ni kira rumah mereka ni. Mereka buat homestay dalam rumah mereka. Better service kot. Okay. Kat dalam ni. Ni bilik ayak dia kena share lah. Agak bersih lah bagi aku. Dan tandas duduk pun ada. Ayak panas buat masa sekarang tak ada. Tapi mereka akan boil untuk kita. Ni kira bukti lah. Ni rumah mereka. Mereka duduk jemuk pakaian semua tang ni. Cik ni. Dia buat kerja harian dia. Bersihkan bawang putih lah. Kayu api semua ada kat sini. Geng, aku dah survey kat sini. Harga bilik sama aja. 2,500 dalam RM70 juga. Macam nak cuba stay dekat sini. Macam teringin sangat aku nak stay dekat sini. Tapi, daripada satu konflik kat sini. Dia kata, kalau kat sini kita mai stay dekat satu homestay. Lepas tu tiba-tiba hari kedua kita check out daripada situ. Stay kat homestay lain. Mereka akan ada konflik dalam community mereka. So, mereka ni respect each other lah macam tu. Mereka ni tak main undercut business ke apa ke. Bagi aku sangat bagus. Setiap rumah kat sini bawah dia ada kandang kerbau baby. Untuk masakan organik kita, barang masak, jom kita start dengan sumber protein kita. Jom. Untuk protein kita nak makan something yang unik. Semalam kita dah sampai tempat ni. Lepas tu malam semua aku mimpi nak makan benda ni lah. Okay. Kita hari ni kita nak makan ayam hutan Nepal ni. Burung hutan ni lebih dikenali sebagai Kalich Pigeon. So burung ni dia boleh dapat dekat Himalayan foothill. Cukup istimewa lah benda tu. Bukan senang. Dan satu lagi, orang tak boleh buru ikut suka mereka. Sebab dia ni macam Nepal jaga juga burung ni. Kita boleh beli dekat license farm sahaja. And kebetulan kita ada nampak semalam license farm tu. Dan aku dah sampai kat farm ni. Tapi masalahnya kat sini itulah. Nak cari orang payah. Sebab mereka akan pergi merata. Guide kita pergi cari. Aku pun pergi cari ikut tempat lain. Geng, kami cuba cari tauke jual ayam ni. Tapi tak ada orang kat tempat ni. Tak apa, kita pergi jalan tempat lain dulu. Cari tempat lain. Nampak macam jemuk carrot. Geng, kat sini ada juga satu museum, Eco Museum Cyclist. Kita tengok lah, alang-alang dah ada dekat kampung ni. Mungkin mereka tunjuk apa yang special dekat sini. Oh, dia ada fee dia, 150 untuk international visitor. Murah aja. Okay, boleh masuk. Kat museum ni pun ada Cycle of Loh Barga, dipanggil dia. The Loh is a zodiacal sign for gurungs. It rotate in every pouch. Sekarang ni tahun kuda. Lepas habis museum ni, abang ni kita ada satu sekolah dekat sini. Kita tengok lah, alang-alang dah tengok semua. Sebelum balik hotel, kita tengok dulu. Jom. Tanpa tengok kat sini, inilah entrance untuk masuk sekolah. Kat atas tu kalau baca betul-betul, dia ada tulis lah secondary school kot, cyclist. So ni dia pagak dia. Ni budak-budak lari mai kat kita. Namaste. Namaste. Oh, dia tolong buka kat kita. Aduh, comel budak-budak ni. Tengok sikit suasana waktu rehat di sekolah Nepal, geng. Bangunan sekolah. Abang kita dari Malaysia, so minta kebenaran mereka. So mereka nak tunjuk classroom lah dekat situ. Break time, break time okay, no problem. Sekarang ni masa rehat lah. So kelas akan kosong. Kita naik sikit, tengok sikit sekolah mereka. Tengok sini, one of the classroom. Oh, wah, cukup authentic, geng. Okay. Oh, using TV. Smartboard. Padu lah. Mereka pakai smartboard. Not blackboard, not whiteboard, smartboard. Oh, you also have one whiteboard. Wow, very nice, very nice. Class 10, yeah? Yes. Smartboard. Great. Thank you. Okay. Kita tunjuk office room kat kita. Oh, mari tengok. Ada library. Ni library depa. Pustakaan. Masuk lagi. Geng, mereka bawa masuk sampai bilik admin. By the way, orang yang tunjuk kat kita ni lah headmaster.
Ada cikgu-cikgu kita pernah sampai sini lah. Kalau hampa tengok sini. Ni, hampa tengok ni. Sekalung penghargaan dan terima kasih. Daripada sekolah mana ni? SJK Tamil Sungai Manggis. Lepas tu ada lagi sekalung penghargaan daripada mana ni? SMK Las Salis Sentul, KL. Wah, ni daripada Kathmandu, Bhaktapur. Wah, tapi dahsyat lah. Ada orang pernah sampai sini. Orang kita. This one, the tapir also gift from Malaysia. Malaysia, yeah. Oh, patung tapir ni pun cikgu kita juga bagi. Aduh lah. Ada lagi. Certificate of Appreciation, Malaysian Teachers. Malaysian Nature Society. Yeah. Malaysian Teachers Environmental Education Learning to Visit 2023. Okay, kita pergi tengok science lab depan ni. Oh, science lab. Makmal sains lah. Kita ingat zaman dulu. Masa kita duduk study pun ada makmal sains. Tapi mereka punya ni, okay, not bad lah. Untuk sekolah kampung ni ada banyak juga peralatan mereka. Teleskop pun ada. Nice. Baru habis. Guru besar dia duduk dekat situ. Aku ingat orang biasa je. Pipi sana dia kata dia nak bagi tour. Sampai dia masuk bilik admin tu baru kita tahu dia lah guru besar untuk sekolah ni. Sekolah ni Sri Annapurna Secondary School. Suka happy lah waktu rehat mereka ni. Main bola semua. Mana? Namaste, namaste, namaste. Ni pun classroom juga, geng. Kelas 4, kelas 5. Malu. Geng, walaupun hidup mereka ni ada serba kekurangan, tapi mereka sentiasa happy. Itulah kita kena belajar daripada budak-budak. Ni budak-budak kecil ni. Hello. Bye-bye. Kat sini ada juga orang mai jual pakaian kat sini. Mungkin mereka bawa mai dari bawah dan jual kat sini lah untuk keperluan. Dhanyawad. Geng, dah tengok museum, dah tengok sekolah. Aku rasa sekarang ni kita boleh patah balik pergi tempat ayam tu lah. Mungkin ada orang. Aku lapar gila, geng. Tapi aku tak mau makan kalau aku tak makan ayam tu. Mesti. Okey. Jom. Orang-orang kuat kita dah patah balik dah. Pagi tadi nampak banyak raga kosong. Dah penuh dah. Geng, kita dah sampai ke tempat ayam ni. Tapi masih tak nampak siapa-siapa. Dan kalau hampa tengok view Mountain Annapurna pun dah kena cover dengan langit. Kerana seekor ayam ni, betapa banyak kesusahan aku lalui. Tak apa, kita tunggu. Geng, kami duk tunggu kat sini lah untuk orang mai. Kali ni tak boleh jalan dah. Tak makan apa lagi. Kuala Lumpur. Why? तपाईँ भाषा बोल्नुहुन्छ मलेसियन? 10 वर्ष चाहिँ यो 20 वर्ष फेरि आएँ Awak kerja Malaysia? kerja Malaysia. Oh, okey. Boleh cakap bahasa Melayu? Melayu saya kerja. Saya kerja Kuala Lumpur 1 jam lah. 1 jam? 1 jam. 1 jam kerja Kuala Lumpur. Macam mana? Kerja Kuala Lumpur. Oh, okey. Kerja apa sana? Sana kerja apa? Ya, aduh, saya plywood company lah. Private company. Apa security? Mentakap. Mentakap. Oh. Dahsyat. Bila balik sini? Saya balik 20. 2020. Yalah. Ada rindu Malaysia? Ya. Rindu. Ha? Oh. Saya mau pergi. pergi tapi saya tak tahulah saya tapi Madara. Oh, okey. You mau pergi tapi tak boleh pergilah. Yalah. Faham. Tak apa. Ni saya tunggu ni ayam. Orang tak ada mari ke? Orang tak ada mari. Saya datang sekali jalan-jalan, datang balik tak ada orang juga. Mana orang dia? Punya kerbau kah? Kerbau ada. Abang punya kah ini? Saya pun ada. Oh, you punya ada. You ada bagi itu ambil susu kah? Kerbau susu. Ya. Bila? Saya mau tengok boleh kah? Boleh mah. Bila pukul? Pukul berapa? Jam berapa? Jam berapa? Boleh lah. Jam 5. Jam 5:30. 5:30. 7. Okey. Boleh mah. Okey. Geng, abang ni offer kita untuk nak tengok. Dia ada kerbau dia.
Jadi pagi esok kita ada satu lagi local experience. Cun. Ada Malaysian semua sudah hilang. Sudah hilang. Sekarang mari Nepal balik lah. Semua lupa. Sudah lupa lah. Okey, tak apa. Everybody Jumpa welcome lagi. Malaysia. Ya. Dahsyat lah. My cyclist ni kita jumpa orang. Mereka ni tak tahu cakap BI. Mereka boleh cakap bahasa Nepal dengan bahasa Melayu. Abang saya mau tanya, sini sebab apa banyak kerbau, tak ada lembu sini? Lembu ada. Semua ada. Bawah. Itu beras. Semua beras kerja. Sawah padi. Ya. Semua beras kerja. Lagi. Orang sini tak ada guna telefon kah? Tak ada? Tak ada. Sekarang ada lagi ke orang siklis kerja dekat Malaysia? Ada. Ada? Ada. Siglis. Saya isteri adik. Sana Malaysia adik isteri lagi sana kerja. Kerja mana? Negeri mana? Kerja Kuala Lumpur. Saya lupa lah sekarang. Ini ada sini. Ada mari. sini. Isteri mari. Balik, mari, balik. Oh, okey. Ada. Tak apa. Geng, abang ni layan kita baik sangat. Kita bagilah sikit kek mak aku buat ni. Abang, ni mak saya buat kek ni. Aduh. Buka makan. Bukan makan ke? Itu Kek buah punya kek. angkat Malaysia kah? Angkat Malaysia. Tapi ini boleh tahan 6 bulan. Mari. Abang mesti mau makan. Ya. Saya makan Makan. Oh, banyak bagus. Banyak bagus. Bagus. Mak saya buat. Ya. Mak saya cakap kalau jumpa siapa-siapa orang baik, bagi sama dia. Boleh. Boleh abang simpan itu. Bagi family abang lah. Inilah. Okey. Geng, ada hikmah juga kita tunggu tauke ayam mai. Kalau tak tunggu sini, kita belah ke apa ke, abang ni mungkin kita tak dapat jumpa. Baik gila abang ni. Okey. Geng, ni rumah abang tadi. Sampai tengok ni. Tangga dia macam mana. Aduh. Ni rumah dia. Cukup happy. Ni kandang kerbau dia. Kat bawah tu. Bau macam ni taik kerbau. Okey. Kat sini semua mereka ada ladang masing-masing. Ada bayam lah. Macam-macam. Abang, ada sayur kah? Sayur ada. Semua ada. Sayur. Ini abang punya? Ya. Itu atas? Ada sana pun ada. Ini semua abang punya kah ni? Anjing semua. Dua. Boleh tengok ladang? Tengok sana. Tengok. Boleh. Yang aku plan nak beli ayam, lepas tu nak masak kat somewhere lah. Kalau tak ada tempat, ingat nak balik ke hotel kita. Tengok-tengok abang ni ada, aku cuba tanya dia. Dia kata boleh. So, kita akan makan dekat sini lah, one shot. Banyak benda lah, settle. Dia pun happy tengok kita daripada Malaysia. And dia akan tunjuk juga ladang dia. Semua ni organic vegetable lah. Dia buat ni. Kucing ada, anjing ada. Semua ada sini. Cili ada sini, cili semua habis. Cili semua habis. Habis. Tomato ada? Tomato ada. Tomato ada. Okey. Lagi ni apa? Bayam. Bayam ada sini. Ini bayam. Lagi ada apa? Ada kopi ada. Kobis. Kopi ada. Oh, itu cauliflower lah. Ya. Brokoli ada? Brokoli ada sana ada. Sini. Mana? Sana pun ada saya. Itu labu Ya, pumpkin. Ini punya gara ini. Yo tak ramai yo. Ramai. Anjing dengan kucing. Apa yang alu lawan yo? Mereka ni kawan je. Ni kawan main-main kan. Sagi orang ingat betul-betul gaduh pula. Anjing, kucing, semua kawan saja lah. Kawan lah. Kawan saja. Mau boleh sini. Ni bayam Cina dia kata. Tu Nepali punya. Ni bayam Cina. Boleh makan itu. Boleh saja. Oh, boleh makan saja. Boleh. Oh, anjing kecil ni macam nak beruang. Kau tengok. Lari merata. Ia tu khai dia mana jauh. Or how about take to namaste? Boleh tak? Jangan bully adik hang. Kan nak hang ni. Adik hang. Gang, since kita nak beli ayam hari ni, biar kita makan benda-benda organik je hari ni. Jom. Abang ni dia ada ladang dia. Kita beli sikit sayur kat dia. Di samping kita makan benda organik, macam support dia jugalah sikit. Bagi saya ini sayur bayam Nepal.
Oh, macam tu lah. Cabut. I also can eat with you. Cukup bang? Boleh lah. Boleh bang. 2 orang saja makan. Ini pun boleh. Thank you bang. Berapa? Hai. Bang, saya. Tak boleh, tak boleh. Ah, tak Bang, boleh. saya mau beli lagi ada sayur apa saya mau beli juga. Ada apa boleh lagi? lah. Besok. Pagi. Pagi. Betul. Betul. Bila mau pagi lah. Saya bagi duit Ya. Tak boleh ambil free tau. Sekarang. Sagi Tak mak mau saya saya. marah sagi. Ya, mana boleh marah. Mak saya marah nanti. Baik gila bang ni. Aduh. Aku cukup touch lah dengan dia punya gesture dia. Okay, sambil-sambil tu Ustaz. Tengok ni baby. Okay lah, esok kita akan tengok kerbau dengan dekat. Aku cukup bersyukur lah dengan jumpa abang ni. Aduh, macam-macam dia buat kat kita. Rasa macam, kadang-kadang kita yang banyak resources pun kita tak mau tolong orang. Hidup mereka ni lebih kurang macam ni. Tapi sikap tolong tu. Tambah-tambah dia tahu aku mai dari Malaysia, dia happy tu. Nampak ni, anak-anak ayam semua ada. Ni ayam besar Abang ni dia suruh mai pagi esok. Dia nak tunjuk macam mana dia perah susu kerbau. Geng, hari ni kita duduk kat tempat yang udara dia bersih, tanaman organik, haiwan peliharaan yang betul-betul original lah. Yang lama tunggu tauke ayam tu. Siap jumpa dengan abang tadi apa. Tapi kita pergi cari sayok dulu. Lepas tu baru kita pergi duduk kat tempat ayam tu. Kita jumpa lobak putih. Kita beli dengan abang ni. Tengok dia cabut macam mana lobak putih. Jadi ayak nak bagi makan. Aku sebelum ni bukan tahu pun macam mana dia cabut semua. Kita tahu makan je. Sekarang ni baru kita belajar. Wah, boy geng. I think one is enough Too big, right? What do you think? One more. One more, yeah. Okay. Dhanyawad. Organik geng. Cukup organik. Padu lah. Dia tolong kita cuci. We don't take this green stuff. Macam ni lah geng. Kat ladang mana kita jumpa apa, kita beli kat mereka. Jom. Okay, kita bayarlah duit kat dia. Dia minta 50 je. Dhanyawad Tamah. Dia minta 50 je. Tapi untuk hati dia kita bagi 100. Itu pun kurang bagi aku. Jom geng, hampa tengok ni. Sayur dah ready dah. Bayam dengan lobak putih. Cukup dah kot. Sekarang masa protein. Pergi cari balik ayam geng. Kau nak mampu tak ni? Kau tahu tak lah ni pukul berapa? 3:43. Dengan aktiviti lasak kita hari ni, aku tegak lagi tak mau makan benda lain selain ayam tu. Harap-harap dia mai lah geng. Jangan dia tak mai. Aduh. Geng dah 4:12 weh. Aduh. Manalah pi orang ni. Aduh. Geng ni bini abang tadi. Amma ni dia abang kata dekat area tu, dekat hotel kita tu berdekatan tu anak perempuan owner ni dia stay dekat situ. So kita pergi cakap sembang kat sana, minta ayam tu nanti depa boleh bawa pergi sana. Benda boleh cubalah. Aku rasa nak balik tapi sebelum tu aku nak tunjuk kat hampa. This is Shishno. Inilah Shishno yang semalam dia dah buat bangra tu, bag apa yang macam kain tu. Kain ni dia buat daripada Shishno juga. Tu Shishno punya bag tu. And ni dia planting dia, Natus plant dia kata. Dhanyawad Tamah. Dah 4:30 dah. Jom lah kita pergi cuba cara Amma ni abang. Jom. Elok-elok nak balik. Tu nampak mereka duk berlari masuk. Adakah aku akan bertuah untuk makan hang weh? Aduh. Kat belakang aku ni awak ni. Satu dunia dah tahu dah aku duk cari ayam. Kakak ni pun tegok. Tanya dah jumpa ke apa? Kak ni habak dia baru tengok abang tu lalu pergi sana. Dia kata boleh pergi sekarang kot. Okey, masih ada lagi hope. Jom geng. Dari jauh aku boleh nampak ada orang buka lampu kat situ. Mungkin dia. Tak tahulah kakak tu tengok siapa. Tak ada orang lagi geng. Aku daripada hungry jadi hangry pula. Geng, aku tahu apa mesti fikiran. Sepa untuk seekor ayam tu, aku duk buat kerja susah macam ni. Geng, benda tu special weh. Ayam tu dapat dekat kaki gunung Himalaya. Special tak special benda tu? Bukan senang. Aduh. Aku tak tahu dia ada dekat negara mana lagi. Tapi yang aku tahu dia ada dekat Nepal. So, mesti kena taste dah. Mesti kena rasa. Jom.
Last option kita ni kena pergi hotel kita. Kat situlah kita cuba tanya-tanya. Geng, aku dah tumpas kat sini. Kita dah main homestay kita, tapi tak ada juga nombor untuk kat list tu. Dah 5.20. Aku rasa dah tak lepi dah. Kita makan je lah dengan apa yang ada. Tapi kita tengok lah esok macam mana. Macam nak mampu dah. Jom lah makan. Kita nak benda lain, kita dapat benda ni je. Inilah kehidupan seorang traveller. Kita nak benda lain, kadang-kadang kita kena accept dengan apa yang ada. Tak apalah, kita makan. Okay, the best part dia, sayur ni organik. Lobak putih ni kita punya juga. Okay. Kita jumpa seorang yang boleh cakap bahasa Melayu, pernah kerja kat Malaysia. Yang kita jumpa, berkenalan dengan dia. Hai bang. Saya nama Jit. Berapa tahun duduk Malaysia? 8. 8 tahun. Kerja apa? Kerja itu factory worker. Factory worker. Sekarang sudah balik sini ya? Sudah 1 tahun lah. Ya. Macam mana hidup sini? Okey kah? Okey, banyak sejuk. Banyak sejuk ha? Mau pergi Malaysia balik kah? Mau tapi sekarang susah sikit lah. Susah sikit lah. Rindu Malaysia? Ada rindu? Rindu juga. Rindu juga. Okay, Malaysia okey, best. Itu best, duduk makanan semua okey lah. Tak apa. Nanti saya pun inilah welcome you. Selamat datang ke Malaysia. Oh, okey. Terima kasih. Dekat duduk mana? Saya KL. KL. Oh. Abang? Saya duduk Penang. Penang, boleh dekat saja. Dekat saja. Ni channel saya Travel Mission. Mission. YouTube semua cakap bahasa Melayu. Abang faham bahasa Melayu boleh tengok. Faham. Okey. Nampak dah geng, kita mai sampai kampung kat Siklis ni, pedalaman ni pun boleh jumpa orang yang boleh cakap bahasa Melayu kat sini. Aku happy gila weh. Geng, kita dah makan dah. Time pun dah pukul 6 suku. Sini malam aktiviti dia tak banyak lah geng. Depan ni bukan jenis yang macam kita lah. Malam-malam tidur lambat semua tu, tengok TV ke macam tu kan. Depan jenis habis kerja ladang semua malam tidur. Walaupun hari ni aku tak dapat apa yang aku nak, tapi kita dapat banyak lagi benda-benda lain. Dan kita jumpa ramai orang yang boleh cakap bahasa Melayu. Ayam tu esok kita try. Kalau boleh dapat, aku akan happy lah. Itu je. Geng, episod lepas aku abang dengan hampa aku nak pergi satu tempat. Okey, inilah tempat dia, North Nepal. Okey, macam trekking agency je kan. Memang betul kita nak pergi dekat satu tempat yang cukup eksklusif. Nak pergi tempat tu, kerajaan Nepal dia kata mandatory kena ada guide. Tempat-tempat macam tu mungkin kurang selamat, kita boleh hilang. So benda-benda macam tu lah. Jadi guide ni mandatory. Kalau aku ni travel mission style ni aku tak suka guide, tapi benda ni terpaksa, wajib. Kita tak buat benda ni, kokotlah dekat situ mereka tahan. Ada kemungkinan mereka akan bagi penalti kat kita. Ada kemungkinan mereka suruh kita patah balik. Ada kemungkinan boleh jadi dua-dua. Aku tak mau benda-benda macam tu. Demi safety dengan demi ikut undang-undang, kita buat benda ni. Travel mission dia tak buat benda-benda illegal. Inilah office dia. Hello. Hello, hi. Hi sir, I'm from Malaysia. Oh, you are the one. Okay. Hi, Prabhu. Yeah. Hi. Nice meeting you. Nice to meet you, sir. Yeah, okay. Guide and permit is ready, and we are also exciting to take you to the Siklis. Now, guide is the mandatory Mandatory. Okay. for every trekking in Nepal. Since there are some missing and some casualties happens, and now that we are on the season of snow, it's above 3,000 meters is full of snow, so the trail gets more tricky. So it is not only the mandatory, it is the things of compulsory. Safety also. Safety Yeah, also. okay. So, Thank you so much. Geng, dalam banyak-banyak tempat kat sini, hampa tengok dekat masa aku jalan semua, dalam episod lepas kan, ada banyak agensi. Pasal apa aku ambil North Nepal? Satu, sebab dia highly recommended dekat TripAdvisor. Satu lagi, dia cepat respon. Aku call dia pakai WhatsApp dari Malaysia pun dia dah respon dah kat kita. And then dia punya suggestion semua genuine. Macam kita nak pergi ni, kita nak dapatkan permit. Permit dia 3,000 Nepalese rupiah. Aku tengok dalam online official website. Dia tak minta lebih. Dia ambil benda yang sama. Lepas tu untuk guide je dia ambil. Guide tu memang mahal sikit. Daripada 25 USD sampai 30 USD tu kira standard price lah untuk guide. Untuk satu hari ya. Walaupun mahal sikit, benda ni mandatory dan compulsory lah. So terpaksa kita ikut. Jom. Kat sini aku boleh nampak sijil-sijil dia. Okay. Lepas tu gambar-gambar yang dia pernah bawa orang dulu. Geng, aku dah buat pembayaran. Okay. Ni permit aku, receipt pembayaran semua ada dekat dalam ni. Oh, kat sini ada lagi gambar.
Wah, aku nampak seorang yang profil tinggi lah. Sadhguru. Dia seorang spiritual leader dari India. Sangat famous. I will see you tomorrow morning, Yeah. 7:30. Okay. He speaks English well, yeah? Yes. Very well. Okay, good. Nice Hope to meeting see you. after the trip. Yep. Kita gerak dulu. Recommended Kedah. Yang tu aku abang lepas habis trip lah. Kita sambung balik dekat journey cyclist kita. Jom. Geng, lepas makan aku duduk-duduk sat. Lepas tu malam dia kata setiap malam dia akan pasang bonfire. So sedap lah benda ni. Ambil habar ni dalam suasana winter ni. Gila best. So aku akan lepak dekat sini. Dan lepas tu aku akan pergi tidur. Pagi esok kita ada satu aktiviti yang padu. Milking buffalo. Okay geng, kita jumpa pagi esok. Selamat malam semua.